Okay, hi, saya Sam. So, untuk video kali ni, saya lah host. And this is my co-host, Grace. And hello. And we have special guest is Farique. Yeah, so, untuk Farique hari ni, saya ada soalan. Actually, saya kerap nampak dia datang tau. Cuma saya tak pernah tegur lagi lah. So saya nak tanya, maybe dia dekat area sini tinggal ke, ataupun maybe dia nak cari produk yang baru kan. So kita, why not tanya Farik dulu. Okay. Hi, nama saya Farik. Yalah, saya kerap datang sini selalunya untuk beli barang-barang, barang-barang music. Pasal kerja memang buat music. So benda macam tali, macam kabel, macam pick, selalunya datang sini untuk beli benda kecil. Just buy small things. But what happens is, datang sekejap, tahu-tahu dah habis 2 jam kan. Just, and what's up? Hello. Farik. Sam, apa khabar? Khabar baik. Wah, datang dengan family tu. Macam biasa. Macam biasa. Cari apa tu? Cari pick. Cari pick. Dan tali. Okay, come. Itu ambil sahaja. Pick dulu. Itu saja. Sahaja. Just came plan to come for like 5-10 minutes, get strings. I know what strings want to get. And then you see the guys here, betul? Ah, chill, lepak 2 jam. When we meet up, it's like a hang. It's like, it's not like going to a shop to buy stuff. It's like going to a shop, seeing your buddy there, and then chilling. This is not scripted in any way, yeah? It's the total truth. So when we come here, I tell her, yang, datang beli pick je. Only guitar strings, okay. Come here, we see, but, and then see Tan, oh no. Ah, Louis. It's because I've known them for a very long time. A few moments later. So far, macam mana dengan Ibanez punya gitar? Kalau brand tu tak boleh lari, memang Ibanez lah. I've started with Ibanez. Sampai sekarang lekat dengan Ibanez. Start dengan Ibanez dulu, masa saya beli dekat Bentley Bukit Bintang. Model? RG270DX. Boleh ingat lagi nama. Okay, the newer AZES ni is just, it's different daripada before, tapi gempak ah. Okay, so, okay, trend tu, so, roasted maple kan? Ya, tu lah, tak banyak sangat gitar roasted maple. Tapi best. Apa beza dia AZES dengan AZES? AZES body lah. Apa beza dia? Ha, macam ni body tele. Ah, satu ha, T-style. Satu T-style. Yang ni body dia straight lah. Satu S-style. Ya. Yeah. Dua-dua cantik tu. Cantik kan? Ambil feel macam ni. Wah. Ini model dia? Model ni AZ2209. Ni AZS. Spek kita kan? Macam biasalah. Ibanez sekali ni banyak sangat keluar guna. Buat neck guna roasted maple apa roasted semua. Roasted maple kan? Cantik betul roasted maple. A lot of roasted maple, man. Macam saya pun ada gitar roasted maple kat. Tapi dia tak se-roasted ini lah. Tengok, it's not this roasted. Ni roasted garing lah jadi. Yep. Ha. Dia punya fret pun rasa lain. Ni fret apa lain. Bukan nikel. Bukan. So, macam ni. Sedap. Plug in lah. Boleh? Boleh. Nak plug in? Boleh tak? Boleh. Kita guna satu M yang special. M special? Tahu tak? Manalah saya tahu. Nak tahu? Boleh? Boleh. Jom ikut saya. Follow me. Kita ada LA Studio. Fuyo. Lainy. Ni baru ni. Cuba tengok berapa watt. Ni 3 watt. 3 watt eh? Percaya tak percaya? 3 watt tube. Tube. Padu. Tak berat pun. Nampak macam berat. Sengkat. Oh, iya lah. Tapi kalau dia 3 watt, maknanya dia tak kuat sangat lah. Maknanya nak main dalam rumah macam okey lah. Nak tahu bunyi dia macam ni? Boleh tak? Kita cuba. Kita plug boleh. In. Boleh. Come. Plug in gitar. Alang-alang kita main LA Studio kan. Kau main gitar. Apa kata kita buat satu video? Video apa? Video duet. Kau main gitar. At least follower boleh follow you main. Oh, so nak viewers join in? Betul. Apa kata ni? Duet. Spread the love. Spread the love, man. Spread the love, man.